الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bersama saya Wan Muhammad Khalil Bin Hussein, pengarah Akademi Qura generasi yang kedua dalam sesi terjahan, serta peserta yang akan dipilih menjadi pelajar Akademi Qura bagi generasi yang kedua. Untuk makluman anda semua, peserta yang akan kita terjah pada hari ini merupakan peserta yang telah datang pada temuduga Akademi Qura pada 6 hari bulan 11 yang lepas, yang bertempat di DTM Kuala Lumpur. Setelah selesai pemilihan dijalankan, seramai 12 orang peserta telah terpilih untuk mengikuti program Akademi Qura bagi generasi yang kedua. Jom kita terjah para peserta bersama saya. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا طيبة. جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة. جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. السلام.